Okay, Assalamualaikum guys. Kembali lagi ke channel YouTube aku, Azharwan. So, siapa-siapa yang belum datang ke channel aku lagi, aku buat konten mengenai gadget review, tutorial editing and travel video. So, hari ini aku nak review lagi satu keyboard, iaitu nama dia Keychron K3 V2. Dah lama aku beli keyboard ni, so hari ini baru sempat nak buat review mengenai keyboard Keychron. Okay, sebelum tu layang video ni dulu. Okey, ini dia Keychron K3, iaitu dari Keychron sendiri. So, design dia punya ketebalan, design atas ni dia macam bagi aku ala-ala Apple sikit. Lepas keluar kotak memang dia letak button common, dia letak window. So, option dia ni menggantikan window button and alternate dia letak button common kat sini. Boleh tukar sama ada kita nak pakai Apple punya ataupun nak pakai Windows punya. So, total button kat keyboard ni, aku tak silap aku ada 72 button kat keyboard ni. So, keyboard ni jenis mechanical gaming keyboard lah daripada Keychron. So, untuk design dia, ketebalan dia belakang ni 17mm and then depan ni 22mm. So, untuk model V2 ni dia ada foot stand. Kalau model lama dia tak ada foot stand macam ni. So, sebab utama aku beli Keychron ni dia sudah ada foot stand. Tu aku lebih berminat sebab sebelum ni dia tak ada foot stand macam ni. So, kalau tak ada foot stand ni dia tak best sangat bila kita menaik. Keyboard dia macam flat gitu. So, kalau ada foot stand dia akan naik sikit kat depan. So, apabila kita menaik, tangan kita lagi lebih selesa lah. So, untuk pandangan tepi, dia bentuk dia tak sama. Dia ada kat belakang ni rendah and dia makin naik macam tu, macam tangga. Dia naik tepi ni. Okay, habis untuk design dia. So, aku nak cakap pasal backlight dia. So, backlight dia menggunakan RGB, lampu RGB. Dia ada lebih kurang 17 effects macam tu. So, kalau nak tukar lampu dia, just tekan button, ada button lampu macam ni kat atas dia. Ataupun kalau korang nak tukar lampu dia, just tekan button FN and arrow right and left. So, dia akan bertukar merah, kuning macam tu. So, senang je. Kalau nak back balik, just tekan left dan right sahaja, kita boleh tukar warna lampu di keyboard ni. So, untuk RGB dia ni bagi aku tak terang sangat. Kalau korang guna dalam bilik yang cerah, dia tak terang sangat lampu dia. So, tak nampak sangat. Untuk lebih efek lampu dia lebih nampak menyelah, korang kena guna dalam bilik yang gelap sedikit. Okey, ni contoh efek-efek lampu dia. Ni efek pertama, and then aku tekan lagi, dia macam ni, and then macam ni. Dia ada RGB. And then yang ni kalau kita tekan, dia akan keluar lampu macam tu. So, untuk switch dia pula, dia boleh cabut keycap dengan switch menggunakan alat yang diberi. Kita dapat bersama keyboard. So, switch dia akan boleh tukar yang mana sesuai dengan kerja kita. Contohnya kalau korang guna untuk gaming, korang boleh guna yang warna merah. Kalau korang nak guna untuk typist ke semua, korang guna untuk warna biru. Tapi depend atas user juga nak pakai yang mana, mengikut keselesaan kita lah nak pakai yang warna apa. So, untuk typing experience dia ni, aku nak tunjuk contoh sound dari keyboard Keychron K3 ni. So, untuk yang ni aku pakai yang warna biru sesuai untuk typist. So, bunyi dia lagi kuat dari button yang lain. Sama ada button merah, brown ataupun lain-lain lagi lah. So, untuk kelebihan keyboard ni, dia wireless gaming keyboard. Tapi dia ada bagi juga USB untuk kita guna menggunakan kabel ataupun kita nak cas apabila keyboard kita
kehabisan bateri. So kelebihan keyboard ni juga, kita boleh menggunakan bermacam-macam device. Contohnya kita nak guna di smartphone, laptop ataupun PC. Dengan hanya satu klik saja dia akan bagi 3 option di sini. Dia ada 3 button untuk kita select Bluetooth. Dia juga sesuai dengan iOS ataupun Android lah, Windows ataupun Mac. Dia juga sesuai nak guna keyboard ni. So keyboard ni boleh connect banyak device kita. So tak perlu menggunakan banyak keyboard lagi. Contohnya kalau kita nak guna 3 device, tak perlu 3 keyboard, just guna satu ni. Just switch je 1, 2, 3. So apabila dia boleh tukar-tukar macam ni, so kerja kita bertambah productivity lagi. Kerja kita lagi lebih laju dan efisien. Ataupun biasanya aku buat script menggunakan smartphone, aku just connect je keyboard ni. So lagi laju untuk kita type script yang kita nak buat. So cara connect dia senang je. Kita hold FN and tekan 1 untuk kita pair dengan smartphone kita, and then tekan FN untuk 2 kita nak pair dengan laptop, and nombor 3 kalau kita nak pair dengan PC kita pun boleh. Just tekan FN and 1 je. So kita boleh guna keyboard kita sambil baring ke, tidur ke. So sebab apa aku beli keyboard ni? Yang pertama, keyboard ni menggunakan wireless. Sebab aku lebih minat ke minimal macam tu, so aku cari keyboard yang pakai wireless. Tapi kita nak pakai kabel pun boleh apabila tiada bateri. Just cocok je kabel menggunakan type C ni. And then build quality dia memang solid. Memang nampak macam keyboard mahal. So kelebihan dia lagi, dia boleh connect dengan 3 device. So disebabkan dia menggunakan wireless, desk ataupun meja kerja kita nampak lebih clean dan minimal lagi. So sebab aku beli keyboard ni juga, design dia menarik, and then dia ada RGB, dan dia ada bunyi-bunyi juga yang best lah bagi aku. So kalau korang berminat nak beli keyboard ni, just tekan je link kat bawah video aku ni. Aku ada letak link kat situ. Okey, itu saja untuk review keyboard aku untuk kali ni, iaitu Keychron K3 ni. So terima kasih kerana menonton video aku. Jangan lupa subscribe channel aku, Azharwan. Jumpa di next video. Bye.